Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Kata Salahuddin, mesyuarat khas nilai prestasi inisiatif Rahma akhir Jun. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup akan mengadakan mesyuarat khas bagi menilai prestasi inisiatif Rahma dan memperkasakan lagi usaha itu hujung bulan Jun nanti. Menterinya Salahuddin Ayub berkata mesyuarat itu adalah bagi menilai inisiatif Rahma secara komprehensif dan holistik sejak ia dilaksanakan Januari lepas. Sebaik sahaja inisiatif itu mencapai tempoh 6 bulan. Mesyuarat khas itu adalah untuk kita lihat tentang apa jua tindakan, kesan-kesan langsung dan juga pandangan daripada pelbagai pihak. Malah KPDN juga terbuka untuk menerima sebarang kritikan bagi memastikan 6 bulan seterusnya nanti kita dapat perbaiki. Proses nilai tambah itu saya rasa lebih penting supaya dari segi kelestariannya dapat kita pertahankan. Insya Allah kita akan adakan pertemuan khas itu pada akhir Jun ini, katanya selepas merasmikan Majelis Pelancaran Inisiatif Payung Rahma bersama Food Panda Malaysia di Kuala Lumpur semalam.